Atlet angkat berat kebangsaan Firdaus Abdul Razak berpandangan pembangunan sukan akar umbi perlu diberi penekanan seawal usia 5 tahun. Jelasnya, pendedahan lebih awal bagi mengenal pasti bakat, potensi dan kecenderungan mereka dalam sukan tertentu. Tambah Firdaus, konsep tersebut telah lama diamalkan oleh kuasa besar sukan dunia seperti China dan Amerika Syarikat. Ini dah kata kalau dia dapat di usia muda, bukan sahaja dia boleh survive pada diri dan sebagainya, dia boleh bantu pada masyarakat sekeliling dan juga keluarga terutamanya, dan dia boleh berkembangkan lagi melalui dia mungkin lepas tu dia jadi player sport industri dan sebagainya. Penekanan lebih serius perlu bermula dari usia awal kerana impaknya akan dirasai dalam tempoh 10 ke 15 tahun selepas itu. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai peruntukan berjumlah lebih RM230 juta dalam belanjawan 2025 bagi memperhebat pembangunan sukan di negara ini.